Kita bangkut ke jadi si cina ni. Tapi tu, mana klip lagi? Tu, kalau ada coba mana klip lagi tu. Ăn clip ấy. Chó. Chó. Cái chó. Này, cái vụ dương biên thì hiện thôi. Dạ, dạ. Ăn cây ấy. Tujuh, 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 ni. Hmm, atang hang kan? Atang hang, nak buat di pan. Atang dam ti deh. Tak, nanti. Belah je. Oh ni, ini biar kam tiet. Thank you.
Ăn tâm mò vừa nào. Ich muss einen. Nein.